Assalamualaikum kawan-kawan. Perasaan bertambah celaru tak kala melihat ibu menderita sakit. Apatah lagi bila terpaksa berhadapan dengan kemungkinan kehilangan ibu tercinta untuk selama-lamanya. Walaupun rakan-rakan turut bersimpati dengan dugaan yang sehebat ini, tapi apakan daya? Ha, ibarat kata pepatah, berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Akhir kata, Ikut semangat tuah ni, biar ramai kawan, jangan ramai lawan. Assalamualaikum kawan-kawan. Ha. Bukan main marah lagi tok bendahara tu bila dapat tahu awang sengaja tinggalkan timah tu. Macam manalah tok bendahara tak naik angin dengan dia? Berat tulang tak mahu bertanggungjawab langsung. Ibarat pahat dengan penukul. Ha. Tapi mujurlah semuanya berakhir dengan selamat ya. Alhamdulillah. Ha, kawan-kawan, nak pesan sikitlah. Hmm, jangan contohi perangai si Awang tu tau. Nanti orang naik menyampah pula dengan kita. Ringankanlah tulang empat kerat dan pandai-pandailah ambil hati orang. Bila orang dah sayang dekat kita, ha, barulah berkat kehidupan kita nanti. Ha, lagi satu, jangan lupa ya kawan-kawan, ikut semangat tuah ni. Biar ramai kawan, jangan ramai lawan. Hidup kita semua ni sebenarnya akan menjadi lebih aman kalau kita semua bersatu dan bersama-sama dalam melakukan sesuatu. Ha, bak kata pepatah bersatu teguh, bercerai roboh. Apa pun sebenarnya tak akan mustahil dilakukan jika ada semangat membantu dan tolong-menolong antara satu sama yang lain. Kawan-kawan, pernah tengok air sungai yang tenang tak? Sunyi sepi je kan? Ha, tapi hati-hati tau kawan-kawan. Dalam air yang tenang tu tak semestinya sunyi tau. Kadang-kadang ada buaya dekat dalam air tu. Ha, macam peribahasa hari inilah kawan-kawan. Orang yang kita sangka lemah atau pendiam tak semestinya kurang cerdik atau penakut tau. Macam perangai jebat dalam cerita tadi. Jebat tu ha suka sangat pandang Kasturi sebelah mata kan? Tapi akhirnya Kasturi juga yang tolong dia orang. Ha, itulah. Jangan suka fikir orang yang tak banyak bunyi tu sebenarnya lemah. Kan akhirnya kita juga yang termalu sendiri. Ha, jadi kawan-kawan, jangan perlekehkan kemampuan orang lain tau. Dan yang paling penting, jangan pandang orang lain sebelah mata ya. Cuba kawan-kawan bayangkan. Kail yang panjangnya sejengkal. Ha, kecil kan? Maknanya kail itu tak dapat pancing apa-apalah kan? Ha, samalah juga dengan peribahasa kita hari ini. Jika seseorang itu hanya ada ilmu pengetahuan atau kebolehan yang sedikit, jangan sesekali cuba menguji orang yang lebih banyak pengetahuan atau kebolehan. Ha, kalau tak Jadilah macam si awang tu. Ilmu silat pun dia tak tahu. Ada hati nak uji kehebatan tuah yang memang cekap bersilat. awang, awang. Kan akhirnya teman lu sendiri. Kawan-kawan, tahu tak makanan favorit tikus? Tak tahu? Ha, untuk pengetahuan kawan-kawan, tikus paling suka dekat beras tau. Ha, jadi bila dapat apa yang dia suka, dia akan duduk diam je kat situ tanpa sesiapa pun tahu. Ha, peribahasa itu samalah macam kisah hari ini. Jebat dan Kasturi yang nak sangat jadi kaya. Ha, makin teruja bila jumpa pokok durian tu. Diorang tu berpakat untuk rahsiakan keuntungan diorang dari pengetahuan orang lain. Itulah maksudnya tikus jatuh ke beras. Tapi kawan-kawan kena ingat, walaupun keuntungan depan mata, kita tak boleh ambil hak orang lain tanpa izin. Macam yang jebat dan kasturi buat tu. Berdosa hukumnya. Jangan buat macam tu ya kawan-kawan. Ha kawan-kawan. Itulah gambaran peribahasa kita hari ini. Maksudnya kita buang apa yang kita ada sekarang ni semata-mata nak kejar benda yang lebih besar atau lebih lumayan. Tapi hakikatnya benda yang kita harap itu belum tentu dapat kita miliki. Peribahasa ini samalah macam cerita kita hari ini. Berangai jebat tuha sibuk nak cari harta karun sampai abaikan rezeki depan mata akhirnya merugikan diri sendiri jadi kawan-kawan kita kena hargai apa yang kita ada sekarang manfaatkan sebaiknya dan jangan dibazirkan jangan ikut perangai jebat tu nanti kita juga yang rugi tau kawan-kawan pernah pegang buluh tak keras kan Ha, kalau keras, kita susah nak ukir dia jadi cantik kan? Ha, macam tu lah masuk peribahasa ini. Buluh tu sama je macam awang. Bila dah besar, susah nak diajar. Lagi satu, kawan-kawan nak buat sesuatu biarlah di peringkat awal lagi. Hmm. Sepatutnya, masa awang kecil lagi dia dah diajar puasa. Nanti bila dah besar, dia akan pandai sendiri. Ingat kawan-kawan, kita kena belajar berpuasa dari kecil lagi. Tahu? Hah. Tengok anjing dengan kucing tu kawan-kawan. Nak gaduh lah tu. Ha. Itulah maksud peribahasa hari ini. Dua orang yang setiap kali berjumpa pasti bergaduh. Sama macam kisah Jebat dengan Awang. Mereka mesti bergaduh setiap kali bertemu. Ada aja masalahnya, ada aja yang tak puas hatinya. Hey, akhirnya jadilah pergaduhan. Hmm. Tak baik kan bersikap macam tu kawan-kawan? Jadi kawan-kawan kena ingat, kita tak boleh bergaduh dengan kawan-kawan kita tau. Jangan jadi macam anjing dengan kucing je ya, kawan-kawan. Cuba kawan-kawan tengok cara lembu tu ditarik. Senang kan kawan-kawan nak tahu tak kenapa lembu tu senang je ditarik? Ha, sebabnya lembu tu kan ada tali yang dicucuk dekat hidungnya. Jadi, lembu akan ikut ke mana saja tuannya pergi. Ha, samalah macam peribahasa kita hari ini. Orang yang senang ikutkan kemahuan orang lain akan mudah dipergunakan macam lembu tu. Peribahasa ni samalah macam kisah ujang danaan yang terlalu ikut cakap awang. Apa sahaja yang awang cakap dan mahukan, semuanya ujang danaan akan ikut. Kita jangan jadi macam lembu dicucuk hidung tau kawan-kawan. Jangan bagi orang lain pergunakan kita tau. Ha kawan-kawan, bila gigi kita yang keras ni boleh jadi lembut, mesti ada sesuatu yang tak kena kan? samalah macam masuk peribahasa kita hari ini. Bila seseorang mula bercakap lemah lembut dan sopan santun, mesti ada sesuatu yang dihajatkan. Macam si Awang itulah. Bila tiba-tiba jadi bercakap lemah lembut, bermanis mulut dan puji orang tak tentu pasal, mestilah dia mahukan sesuatu. Ha, berhati-hati tau kawan-kawan. Jangan mudah termakan dengan kata-kata manis orang tau. Nanti diri kita pula yang akan digunakan. Okey, jaga diri ya kawan-kawan. Bye. Assalamualaikum. Ha, kali ini Tuah nak ulas sikit tentang peribahasa tikam dari belakang. Amalan ni sebenarnya diibaratkan seperti satu tusukan yang tajam yang dalam yang boleh mengakibatkan luka yang amat-amat parah. Kawan-kawan Sikap orang seperti ini hanya berpura-pura baik di hadapan kita, tapi di belakang sebenarnya mempunyai niat yang sangat-sangat jahat. Kalau boleh kita elakkan dan jauhi dari orang yang berperangai seperti ini. Jika tidak, lambat laun mereka akan menghancurkan kerjaya dan penghidupan kita. Oops, Hah, ini lagi satu. Jangan lupa ya kawan-kawan. Ikut semangat tua, biar ramai kawan, jangan ramai lawan. Hmm.